25,677 pemilik rumah mampu milik di ibu negara akan menikmati pengurangan cukai sebanyak 25%. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata pelaksanaan bermula penggal kedua iaitu Julai sehingga Disember tahun ini. Setelah mendengar keluhan ramai daripada kawan-kawan, termasuk pekerja yang jaga lift, polis, bantuan polis yang di peringkat bawah ini, mereka minta supaya diberi pengurangan. Jadi saya setuju untuk bagi pengurangan mulai penggal kedua tahun 2023 sebanyak kurang 25%. Beliau berkata demikian pada majlis temu mesra bersama pemilik rumah mampu milik wilayah Persekutuan Kuala Lumpur di Kepong.